Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh to all my students. Okay, today we are going to continue our lesson in chapter 3 Thermochemistry, subtopic 3.2 heat of reaction. Okay, so this is a learning standard for this subtopic. So kita akan belajar the calculation for the heat of reaction. So heat of reaction, actually we have 4 types of reaction. Okay, the first one is the heat of precipitation. Okay, haba pemendakan, precipitation, derived from the word precipitate. Precipitate is mendakan, precipitation is pemendakan. Okay, so ni dah belajar waktu form 4 dalam bab salt, iaitu double decomposition method. Kita nak produce insoluble salt. Alright, the second reaction is the heat of displacement, penyesaran, tindak balas penyesaran. The third reaction is neutralization. Okay, ni pun dah belajar masa form 4, iaitu tindak balas antara asid dengan alkali. So under heat of neutralization kita ada 4 condition. Nanti kita akan go through one by one. And the last reaction, number 4, is heat of combustion, pembakaran. Okay, this one you dah belajar masa chapter 2 carbon compound, baru je lepas belajar. Okay, alright, untuk hari ini for today lesson kita akan fokus for the first heat of reaction, which is heat of precipitation. Alright, okay, inilah dia 4 type of heat of reaction yang kita akan belajar: heat of precipitation, heat of displacement, neutralization, and heat of combustion. Semua ni adalah eksperimen yang melibatkan perubahan tenaga. Okay, so tenaga yang terhasil itulah kita nak calculate. So basically kita ada 4 step to calculate the heat of reaction. Okay, alright, the first step adalah kita kena cari the number of mole. Okay, number of mole of the product form. Produk yang kita nak hasilkan, kita kena cari dia punya number of mole. Second step, kita kena calculate Q. Q ni adalah heat change. So guna rumus Q equal to MC theta. Alright, M for mass of the solution, C is the constant which is heat capacity. Ni sama je value dia, nanti ni kita akan tengok. And theta is the heat temperature change, iaitu perubahan suhu, sama ada makin naik atau makin turun. Okay, and step 3 kita akan buat mole comparison, the number of mole comparison. Okay, and step 4 kita akan masuk dalam rumus untuk cari delta H. So delta H ni adalah heat of the reaction, iaitu sama ada heat of precipitation, heat of displacement, neutralization ataupun heat of combustion. So step dia, 4 step ni sama kita akan apply to all the reaction tadi, keempat-empat jenis reaction tadi, dia akan ikut step yang sama. Okay, so untuk the first step tadi, the number of mole. Okay, so kita akan go through one by one. Sekiranya heat of displacement bermakna kita kena cari number of mole untuk precipitate yang terhasil. Okay, manakala untuk second type of the reaction, which is displacement reaction, bermakna number of mole untuk metal that has been displaced. Tak apa, yang ni kita akan cover dalam next lesson. Okay, for today kita tengok untuk yang precipitation dahulu. Okay, so most chemical reaction carry out to determine the heat of reaction involve aqueous solution. Jadi most of the reaction yang kita akan belajar 4 ni, usually dia melibatkan larutan aqueous ataupun aqueous solution. So some assumptions are made during calculation. Jadi kita akan membuat anggapan semasa kita melakukan pengiraan. So antaranya adalah assumption dia, the first one is the density of any aqueous solution is equal to density of water. Jadi tindak balas ni 4 reaction ni menggunakan banyak bahan kimia, right, dalam bentuk solution. Jadi setiap solution tu actually dia ada dia punya density tersendiri. So di sini kita buat assumption density untuk kesemua solution yang kita guna ni adalah sama dengan density of water, iaitu 1 gram per centimeter kubik.
Ni assumption. Kita kena guna pakai yang ni. Okay, second assumption is the heat capacity of any aqueous solution is equal to the specific heat capacity of water, iaitu nilai C. Nilai C yang kita guna masa step 2 nanti. Ni constant C ni adalah heat capacity. Dia constant, jadi dia sama untuk semua eksperimen. So kita assume nilai dia adalah 4.2 joule per gram per darjah Celsius. Okay. And then the third assumption is kita assume no heat loss to the surrounding, and then no heat is absorbed by the apparatus of the experiment. Okay. Jadi basically kita kena buat assumption bila kita buat eksperimen ni tak ada tenaga haba yang hilang ke sekitaran ataupun diserap oleh apparatus ataupun apparatus lah, bahan-bahan radas, alat-alat radas. Okay. So kita terus tengok example for the reaction number 1, which is heat of precipitation. Okay. So kita tengok apa dia punya diagram ni bagi tahu. Okay, dia bagi tahu the usage of barium sulfate in medicine. Okay. So madam, doktor ni bagi tahu you have to drink the contrast media liquid before taking X-ray. Okay, perempuan ni nak buat X-ray. So doktor cakap kena minum dulu satu jenis larutan media untuk buat X-ray. So dia tanya, kenapa? Why do I have to drink the contrast media liquid? So doktor pun bagi tahu the contrast media liquid contains barium sulfate, sejenis garam yang tidak larut, insoluble salt. Okay, therefore apa berlaku? The digestive tract, tract penghadaman, saluran penghadaman dalam perut kita ni, in stomach and intestine can be easily seen on the X-ray. Jadi, so based on the conversation above, do you know what is the use? Do you know that barium sulfate is insoluble salt that is used in the field of math? Okay, jadi barium sulfate ini digunakan untuk membantu proses X-ray, nak identify di mana digestive tract, di mana stomach, di mana intestine, usus kecil, usus besar. Itu salah satu contoh kegunaan barium sulfate, which is the insoluble salt. Jadi untuk reaction precipitation ni kita relate dengan insoluble salt. Insoluble salt kita dah belajar masa form 4, iaitu chapter SCM base under subtopic preparation of salt. Jadi kita ada soluble and insoluble, right? Jadi untuk precipitate ni, benda akan ni terhasil bila kita prepare insoluble salt. Jadi di sini you kena ingat balik apa garam yang tidak larut, yang insoluble in water. So ni cikgu dah letak contoh-contoh. Jadi kena ingat balik lah family garam. So family garam kita ada nitrate, sulfate, chloride, carbonate dan amna. Jadi untuk family nitrate semua garam larut, jadi tiada garam yang insoluble. Untuk family sulfate kita ada lead 2 sulfate, barium sulfate, calcium sulfate. So cara ingat, cikgu dah ajar dah, sulfate is shortnya PCB. P for lead 2 sulfate, C for calcium sulfate, and B for barium sulfate. Jadi case tadi dia guna barium sulfate kan. Jadi dia adalah one of the precipitate. Okay, next is family chloride. Jadi semua chloride soluble except, okay, chloride cara hafal dia cek pah. P for PbCl2, A for argent silver chloride, and H for mercury 1 chloride. Jadi kena ingat, kena tahulah garam-garam yang tak larut ni, baru you boleh identify reaction ni jenis mana. Okey, manakala untuk family carbonate dia banyak yang tidak larut kecuali yang amna, ammonium, potassium and sodium. Okey, untuk family amna tiadalah, semuanya adalah soluble. Okey, jadi kita terus tengok example. Okay, so insoluble salt are formed by double decomposition reaction ataupun also known as precipitation reaction that involve the heat change, which is known as heat of precipitation. Okay, so what is meant by heat of precipitation? Jadi heat of precipitation is the heat change when 1 mole of precipitate, apabila 1 mole mendakan terhasil, is formed from the ions in the aqueous solution. Jadi in order to produce insoluble salt, kita kena react 2
garam yang larut. Ada formula dia kan. Soluble salt plus soluble salt produce insoluble salt and another product is soluble salt. Okay. Jadi, the thermochemical equation for the formation of barium sulfate precipitate tadi, inilah contohnya. Ini ionic, dia dah pecah-pecah dia punya ion, dah cancel. Jadi akan dapat barium sulfate from Ba2 plus dengan sulfate, SO4 to minus. Jadi Ba from one solution which is from the first solution soluble salt, and sulfate kita kena obtain from the second soluble salt. Alright, ni dah belajar masa form 4. Recall balik. And then delta H sebab dia thermochemical equation, dia ada nilai heat of precipitation dia adalah sebanyak 42 kJ per mol. Di sini maknanya semasa terhasilnya precipitate mendakan ni, barium sulfate ni, dia membebaskan haba sebanyak 42 kJ dalam setiap 1 mol of barium sulfate yang terhasil. Jadi bermakna reaction dia nanti, termometer dia nanti akan, temperature dia akan menaik, akan meningkat. Okay, dia punya reading. Alright. So based on the thermochemical equation, 40 kJ of heat ni is released. Kenapa release? Because dia ada sign negative. So bila negative, dia exothermic. Bermakna heat is released. When 1 mole of barium sulfate precipitate is formed, therefore the heat of precipitation of barium sulfate is 42 kJ per mole. Mesti ada per mole. Because kita define dia based on 1 mole of precipitate. Jadi 1 mole of precipitate barium sulfate ni akan release heat sebanyak 42 kJ per mole. Okay. Kita tengok terus calculation. Contoh soalan. Ni you kena pandai mengira bab ni. Okay, so example dia bagi. Okay, this is the volume, this is the concentration. Volume unit centimeter cubic, concentration unit mole per dm cube. Jadi soalan dia 100 centimeter cubic of 1.0 mole dm cube of lead to nitrate PbNO3. Ni the first solution. The first soluble salt solution is added into 100 centimeter cubic volume and 1.0 mole dm cube concentration of the sodium sulfate solution. Ni soluble salt kedua. Dia tambah yang ini masuk dalam ini. Okay, apa berlaku nanti? Kita buat chemical equation. Jadi buat chemical equation dapatlah macam ni, dan kita akan produce one soluble salt, insoluble salt, iaitu lead to sulfate dalam ni nanti. Dan the second product is sodium nitrate. Okay, so apa berlaku? The temperature of the mixture rise from 30 degrees Celsius to 33 degrees Celsius. Bermakna temperature dia naik, bermakna dia release heat. So ini adalah exothermic reaction. So calculate the heat of precipitation of lead to sulfate. Jadi dia nak tahu berapa banyak haba yang terbebas, release, when 1 mole of lead to sulfate is produced ataupun formed from the reaction. Okay, so step dia, kita ada 4 step basically. Macam cikgu bagi tahu tadi, awal-awal tadi, the first one kita kena cari number of mole. The second one, cari nilai heat change, iaitu Q equal to MC theta. Step 3 kita kena buat comparison. Step keempat masuk dalam rumus, nak cari heat of precipitation, iaitu delta H equal to Q bahagi dengan step 1 tadi, number of mole. Okay, very simple. Kita tengok Okay, so step 1 kita tengok dahulu, nak cari number of mole. Jadi di sini kita kena cari number of mole untuk PbSO4 precipitate, right? Jadi PbSO4 precipitate ni, okay, one of them, Pb, is come from lead nitrate. Jadi kena carilah dia punya number of mole menggunakan rumus MV over 1000. Kenapa MV over 1000? Because lead to nitrate ni adalah sejenis solution, soluble salt. Jadi kena guna rumus MV over 1000. Okay, M for molarity, V for volume. Nak ambil di mana? Ada dalam soalan dia bagi dah. So untuk lead nitrate yang pertama tadi, ni dia punya V molar volume. 1.0 is dia punya molarity. Darab 1.0 darab 100 bahagi dengan 1000. So dapatlah 0.1 mol untuk number of mole untuk lead ion daripada lead nitrate. Second, kena cari pula number of mole untuk sulfate. Nak cari of sulfate, kena tengok dia punya larutan asal dia, iaitu sodium sulfate. Jadi carilah number of mole sodium sulfate menggunakan
Sama juga formula MV over 1000 because dua-duanya adalah aqueous solution, right? Kena guna rumus MV over 1000 untuk cari number of mole. Jadi masuklah M dia adalah 1.0, V dia adalah 100. Jadi bahagi dengan 1000 kita akan dapat 0.1 mol juga. Jadi dapat dah dia punya number of mole untuk Pb2 plus dengan SO4 2 minus. Okay. Dan kita pun buatlah write ionic equation for the reaction. This one pun you dah belajar ionic equation. Cikgu dah ajar masa chapter 6 dulu. Jadi kita derive dia from the chemical equation. Jadi first kita buat chemical equation dulu. Antara lead nitrate dengan sodium sulfate. Produce lead sulfate and sodium nitrate. Jadi kita pun cancel off mana yang aqueous. This one is aqueous. Ini aqueous. Pecahkan dia. Ini adalah solid. PbSO4 ni adalah solid. Jadi dia tak boleh dipecahkan kepada ion. Sodium nitrate pun kita boleh pecahkan kepada ion because dia adalah soluble salt. Kan nitrate family is all soluble salt. Jadi you cancel akan dapatlah nanti dapatlah ini dia punya ionic ni. Pb2 plus tambah SO4 2 minus produce PbSO4. Okay. Alright. So daripada situ barulah kita boleh buat comparison. So from ionic equation, 1 mole of lead 2 ion ini reacts with 1 mole of sulfate ion. 1 mole juga sini. To produce 1 mole of precipitate iaitu lead 2 sulfate. Okay, ini from ionic equation. So therefore, daripada calculation yang kita ada dalam solution kita, yang kita buat eksperimen, kita cuma ada 0.1 mol. Jadi based on ratio yang asal dia daripada equation, kita boleh carilah ratio untuk ion-ion yang lain. Jadi kalau sini 0.1, lead 0.1 bermakna PSO4 pun kena 0.1. The same goes untuk PbSO4 pun 0.1. So dapatlah number of mol untuk PbSO4. So nilai inilah kita nak guna nanti untuk cari delta H. Baru habis step 1. Okay, next move to step 2. Apa perlu buat? Kita nak kira heat change, iaitu masuk rumus Q sama dengan MC theta. Jadi M ni for mass of the solution. Jadi kita ada dua solution tadi. Mass tak ada, tapi dia bagi volume. Jadi itulah gunanya density. Kita kena darab. Tadi kan dah ada assumption awal-awal tu kan. Kita assume density of the solution ni sama dengan density of the water. Jadi kena tambah dua-dua sebab melibatkan dua mixture kan. Jadi 100 cm yang sodium sulfate tadi tambah dengan 100 cm from lead nitrate akan dapat 200 cm3. Darab dengan 1 gram over cm3. Kita akan dapatlah dalam unit gram. Jadi dapatlah dia punya mass. Okay. Alright. Then next, kita cari dia punya C. C tak perlu cari. C memang dia punya constant. Cikgu kita udah 4.2 darab 4.2 joule per centimeter per gram per darjah Celsius. Okay. Manakala theta, okay, theta ni adalah temperature change. Okay, nak ambil di mana dalam soalan memang dia bagi highest tolak dengan initial temperature. Jadi soalan ni tadi contohnya ni dah bagi dah. Ni initial 30, dia naik 33. Jadi tolaklah final 33, highest temperature tolak dengan initial temperature, dapatlah 3 degree Celsius. Dah lengkap semua, M dah ada, C dah ada, theta dah ada. Masuklah dalam rumus untuk cari heat change, iaitu Q equal to MC theta. Jadi dapatlah Q ni heat. Jadi nilai unit dia adalah joule, 2520 joule. Okay. So di sini kadang-kadang kita terus convert kepada kilojoule bahagi dengan 1000, dapatlah 2.52 kilojoule. Okey, memang di sini unit untuk heat release adalah joule Okey, kemudian kita convert kepada kilojoule bahagi 1000. Tak habis lagi. Next step kita kena buat step 3 iaitu compare the number of mole. Number of mole kita dah kira masa step 1. Jadi di sini precipitation of 0.1 mole of lead to sulfate akan release 2.52 kilojoule of heat. Ni kita ambil daripada yang equation tadi. Okay, this one. Okay. Therefore, the precipitation yang kita nak adalah 1 mole. Ingat, kita nak cari untuk 1 mole. Bermakna, kena kira lah. Kalau 0.1 release sebanyak 2.5 kilojoule. Ni ratio dia lah comparison. Bermakna kalau 1, nak cari macam mana? 2.52 ni bahagilah dengan 0.1 mol tadi. Jadi dapatlah
25.2 kilojoule per mol. Ini ni kita nak per mol, per 1 mol. Okay, so last kali masuklah dalam dia punya delta H, iaitu heat of precipitation equal to, delta H equal to, bubuh sign negatif pada value tadi, dapatlah negatif 25.2 kilojoule per mol. So negative sign shows that is exothermic reaction. Ni kena bubuh last. Kenapa kita tahu? Macam mana kita tahu dia exothermic? Because kita tahu temperature dia naik. Jadi the last answer dalam delta H kena bubuh sign negatif. Kalau temperature dia turun kena bubuh sign negatif. Tak ada sign ni dia akan jadi salah. Okay. Next kita tengok second example. Okay. Alright. So the following equations show the precipitation of silver chloride. Inilah dia punya precipitate silver chloride in soluble salt. Okay, dia pun bagi equation. Okay, good, very good. Dia dah bagi equation dah senang-senang. And then dah ada dah delta H. Tak payah kira sampai 4 step ni. Dah ada dah, dah bagi dah final answer. Jadi apa yang dia nak? Okay, kita baca soalan dia. If 20 cm cube of 0.5 mol silver nitrate, yang ini volume dengan concentration dia, is added to volume and concentration of the second solution, iaitu KCl, potassium chloride. Dia suruh calculate the rise in temperature. Rise in temperature tadi kita tahu dia adalah ni, theta. Dia nak tahu nilai theta sekarang. Dia dah bagi dah dia punya H. Jadi ini you kena pandai pusing-pusing rumus lah. Jadi step dia sama juga. Kita selesaikan dahulu mana yang boleh. Jadi step 1 kita boleh carikan number of mole untuk silver chloride. Jadi Ag, okay, from Ag nitrate. Jadi cari number of mole untuk silver nitrate solution. Masuk MV over 1000 dapat 0.01. Manakala number of mole untuk chloride Cl minus is from the second solution, iaitu KCl. Jadi masuk dalam rumus MV over 1000, M dia 0.5, V dia 20, dapat juga 0.01. And usually memang dia akan dapat sama lah. Kedua-dua solution ni akan bagi yang sama usually Okay, jadi terus buat comparison from equation. Equation ni dari atas ni, chemical equation. 1 mole of potassium chloride reacts with 1 mole of silver nitrate to produce 1 mole of silver chloride. Therefore, oleh itu, daripada calculation yang kita kira ni, 0.01 mole of potassium chloride akan react dengan 0.01 mole of Ag nitrate to produce 0.01 mole of silver chloride precipitate. Okay, very easy punya ratio sebab semua 1 kepada 1 kepada 1. Okay. Step 2 kita kena calculate delta H. Q. Kan heat change Q sama dengan MC theta. Alright. Jadi dah bagi tahu dah. Delta H ni dia negatif 65.5 kilojoule. Jadi ini bermakna when 1 mole of silver chloride is formed, sebanyak 65.5 kilojoule of heat is released. Okay, sebab ni per 1 mol kan. Therefore untuk cari for 0.01 mol of silver chloride, kena pusing-pusing rumus tadi. Kita akan dapat 0.01 darab dengan 65.5 kilojoule tadi bahagi dengan 1. Jadi kita akan dapat 0.655 kilojoule of heat is released. Inilah dia punya nilai Q. Okay, Q nak masuk dalam ni nanti ni. Okay, akan tetapi Q usually unit dia adalah dalam unit joule. Jadi yang ini kena darab balik dengan 1000 untuk dapat balik unit joule. Jadi Q dia dah tahu dah sama dengan 655. Jadi kita tahu rumus Q sama dengan SC theta. Jadi Q dah ada 655. M dia kita boleh cari. Dah ada dalam soalan. Yang ni 20, silver nitrate 20, potassium chloride pun 20. Jadi kita dapatlah 40 gram. M dah ada, C dia dah ada 4.2. Theta, inilah kita nak cari. Okey, bermakna dalam rumus ni kita masuklah 655 joule. Ingat joule di sini. Jangan pergi buat kilojoule ni, tak dapat jawapan. Kena convert. Joule equal to 40 gram darab 4.2 darab dengan theta. Jadi theta jadi perkara rumus. Pusing-pusing. 655 tadi bahagi dengan 40 darab 4.2. So dapatlah temperature rise dia, theta dia 3.9. Inilah rupa-rupa soalan dia. Dia suruh cari theta, dia suruh cari delta H. Benda yang sama, guna step yang sama. Okay, just pusing-pusing rumus saja. Alright, so the task. Okay,
jawab soalan instant review 4.1. Soalan 1 sampai 7. Okey, task ni cikgu akan attach sekali dalam arahan soalan nanti. Okey, that's all for today. Untuk part 1, kita akan continue part 2 for the heat of displacement. Okay, thank you very much.